مشرقها فذلك قوله تعالى يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Akan tiba kepada kamu satu malam yang sama dengan 3 malam. Maka bila tiba malam itu diketahui oleh orang-orang ahli tahajud, maka seorang bangun membaca wiridnya lalu tidur. Kemudian ia bangun membaca wiridnya lalu tidur. Kemudian bangun membaca wiridnya, dan ketika sedemikian itu tiba-tiba orang-orang kecoh setengah pada setengahnya, dan mereka berkata, apakah ini? Lalu mereka lari ke majlis. Tiba-tiba matahari telah terbit daripada barat. Kemudian setelah matahari berada di tengah langit, tiba-tiba kembali maka terbit daripada timur. Itulah erti firman Allah, bila tiba hari ataupun saat, nampaknya sebahagian ayat-ayat bukti kekuasaan Tuhanmu. Maka pada saat itu tidak berguna orang yang baru akan beriman bila tidak beriman sebelumnya ataupun telah berbuat dalam imannya kebaikan. Al-An'am ayat 158. Jadi kita sambung pagi semalam berkenaan dengan tanda-tanda kiamat. Daripada Ibnu Abi Aufa berkata, Nabi bersabda, yang akan berlaku pada kita di saat-saat kiamat ataupun akan berlakunya kiamat, Nabi kata pada kamu malam itu dia jadi 3 malam. 1 malam sama dengan 3 malam. Nampak? Mana kita sekarang ni 1 malam lah kan? Habis lah. Besok bertemu dengan siang. Ini dia bertemu malam. Jadi gitu. Jadi maknanya bertambah, jadi panjang. Jadi bila ketahui orang yang ahli tahajud, dia kata maka seorang tu bangun membaca wirid lalu tidur. Kemudian dia bangun baca wiridnya lalu tidur. Kemudian bangun baca wiridnya, dan ketika sedemikian tiba-tiba orang kecoh setengah pada setengah. Dan mereka berkata, apakah ini? Bukan kita baca dalam ayat itu Ammar. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Jadi bila kita tengok ayat ni kata Allah, apabila Allah pancurkan daripada pantat bumi, dasar bumi ke atas permukaan. Ketika manusia mengatakan apa dah jadi, malaha. Ini boleh kita buka dalam tafsir lah. Panjang ulama menafsirkan. Itu di antara yang Allah sebut perkara yang duduk di bawah bumi, dasar bumi itu dia terpancuk ke atas. Ada ditafsirkan juga dalam juzuk Amma Syekh Mustafa. Dia kata sekarang pun telah berlaku di antaranya, maka hasil-hasil galian terpancuk naik ke atas. Mencari gali minyak, galian gas dan sebagainya, diambil ke bawah. Hasil kekayaan bumi itu terpancuk naik. Jadi akan dikeluarkan oleh Allah daripada dasar bumi sana, terpancuk ke atas permukaan bumi. Sehingga manusia bertanya, malaha, apa dah jadi. Membayangkan keadaan ketika itu, jadi kecoh, payuh rendah.
Jadi serupa dengan disebut dalam ini berkenaan dengan hadis ini. Manusia bertanya, bila terjadinya biasa satu malam habis bertemu dengan siang, ini satu malam bertemu lagi satu malam, lepas itu bertemu lagi satu malam lagi. Jadi tak kesudahan sampai satu malam terjadi sampai 3. Jadi manusia bertanya-tanya, apa dah jadi, apakah ini? Lalu mereka lari ke majlis, tiba-tiba matahari pula telah terbit daripada barat. Fayafza'una ilal masajid. Masa itulah baru manusia bersegera nak cari masjid, nak cari majlis zikir, nak cari majlis ilmu. Ni macam biasa orang ni, orang tak kalang kabut nak ke masjid, orang nak kalang kabut ke tempat lain ya. Jadi bila jadi macam ni, kata Nabi, fayafza'una ilal masajid, pakat larilah ketika tu. Apa dah jadi ni, apa hal ni? Pakat cari masjid, nak cari majlis apa? Nak cari majlis ilmu, nak cari majlis zikir, baru nak cari. Yang selama ni manusia dalam keadaan yang kelalaian, sibuk dengan urusan masing-masing, sibuk dengan kerja, makan, minum dia, urusan itu ni tak nampak. Tapi bila dah jadi macam ni, kalang kabut, kecoh dah, pakat nak cari. Jadi inilah keadaan yang membayangkan manusia sudah pun terdesak. Terlambat dah masa tu. Kalau nak bertaubat, nak apa jadi masalah dalam keadaan ni, dan kita Allah tuan-tuan kelang kabut ya. Fa idzahum bisyamsi qad tala'at min maghribiha fataji'u hatta idza tawassat as-sama raja'at fatala'at min maghribiha fazal. Jadi ketika itulah pula katanya Nabi, tiba-tiba matahari terbit daripada barat, kemudian setelah matahari berada di tengah-tengah langit, tiba-tiba kembali terbit daripada timur. Nampak kan? Dia jadi dalam keadaan yang huru-hara, dalam keadaan yang terbalik, dalam keadaan yang tak terurus. Itu yang ada saya terbaca dalam satu artikel yang ditulis oleh ahli saintis Yahudi lah, dunia barat. Tak ingat satu buku dia ada tulis berkenaan ni. Dia kata keadaan yang akan berlaku satu masa nanti, katanya akan berlaku planet-planet ini di atas bukan landasannya. Dia akan bergerak bukan di atas landasannya, maka bertukar di antara satu sama lain ketika itu berlaku pelanggaran yang amat dahsyat. Itu kata saintis Yahudi lah. Jadi bila berlaku pelanggaran tu, di situ yang disebut kata berlakunya kiamat tu. Jadi apabila dah berlaku pelanggaran, berlaku hara dalam keadaan yang tidak terurus, maka berlakulah qiyamatul kubra. Itulah yang dijanjikan oleh Allah, dan ketika itulah diperintah kepada malaikat Israfil meniup akan sangkakala. Maka bila ditiup sangkakala, ketika itu hancur musnah semuanya isi alam. Tiada ada apa lagi yang tinggal melainkan Allah. Dan ketika itu juga ditiup kali yang kedua pula, maka dalam kitab kita ni ada disebut, ada pandangan kata 3 kali, tapi masyhur pada pandangan ulama, maka ditiup dia kata sebanyak 2 kali. Sur, yang Al-Quran disebut sur. Maka ditanya oleh sahabat, ma huwa sur ya Rasulullah, apa benda sur? Nabi bayangkan sur ini di tempat tiup ni kecil, permukaan nak keluar suara terbesar, ibarat macam serombong, macam apa nama, trompet, macam tetuang orang zaman dulu nak pergi perang, dia bunyikan tetuang sebagai syarat perang akan bermula. Macam tanduk ke bawah, orang duk bekam tu kan. Pada kawasan kita nak sedut tu, dia kecil. Kawasan muka nak keluar tu, besar, nak keluar suara tu. Ya, Nabi bayangkan gitu. Dan itulah yang akan ditiup oleh malaikat dengan perintah Allah. Maka kita lihat berlakulah pelanggaran
planet-planet tidak lagi di atas landasan masing-masing. Tapi bagi Yahudi ni dia tak katalah kiamat, dia kata itulah alam yang sudah berubah pada keadaannya, satu ketika nanti akan berlaku songsang pada keadaan kedudukan dia. Jadi bagi kita itulah kiamat. Jadi ketika ni tuan-tuan, baru kita nak pergi cari masjid, baru kita nak pergi mengaji, baru kita nak baca Quran, baru kita nak berzikir, Allah, dah terlambat. Dah terlambat. Jadi begitulah keadaannya, kata Nabi, fataji'u hatta idza tatawata fa idza tawassatis sama raja'at fatana'at min masyriqiha fazal qawluhu ta'ala yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khairan qul intaziru inna muntazirun. Jadi dengan maksud firman Allah tadi, setelah matahari berhenti di tengah-tengah, kemudian dia beralih pula daripada timur pula terbit, itulah yang Allah kata bila tiba hari ataupun saat nampaknya sebahagian ayat-ayat bukti kekuasaan Tuhan. Ayati rabbik la yanfa'u nafsa imanuha. Jadi pada maka saat itu tidak berguna. Tidak berguna, dia kata la yanfa', sama dengan hadis kita baca pagi semalam. La yanfa', tak ada berguna dah. Imanuha, ketika itu nafsan imanuha, bagi seseorang dengan beriman dia, lam takun amanat min qabl. Dan kan kemudian ke baru nak beriman ke ataupun tak berguna dah. Jadi kita ni saat-saat yang terdesak, saat macam ni, baru kita nak cari, tak ada arti apa dah Allah, tak berguna apa dah. Itu Nabi sebut, bukan kita nak tuduh kata mengatakan orang. Dah, Nabi kata bahawasanya tak ada lagi dah iman, tak ada berguna dah masa tu. Jadi kita inilah yang disuruh beriman sebelum terjadi. Inilah yang kita ditekankan dalam supaya beriman kepada Allah. Dan orang yang beriman kepada Allah, satu dari perkara yang dituntut bagi orang yang beriman ialah mereka mendirikan salat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita buka tentang dalil mendirikan sembahyang, maka sembahyang itu kata Allah diwajibkan bagi orang-orang yang beriman, mukminin dan mukminat. Jadi kita nak beribadat, nak apa pun, inilah keadaan masa yang Allah perintah ni. Bila sampai masa dah berlaku kegawatan ini, tak ada apa lagi dah. Banyak tuan-tuan yang disebut, dia kata ketika kegawatan kiamat itu berlaku, ibu yang sedang menyusukan anak ditinggalkan susuannya. Yang anak-anak mencarilah anak menyusu ibu, nak berlari sana yang kalau suasana yang kelam kabut jadi kecoh. Dan kan kita berlari sana, kau nak tanya dah apa dah jadi, apa dah jadi, kegawatan kecoh begitu. Maka tiba-tiba berlakulah Allah tiup sangkakala dengan perintah malaikat, diperintah kepada malaikat, hancur musnah semua. Bila ditiup sangkakala kali yang kedua, dibangkitkan kita berada di yaumul mahsyar. Yang kawan berlari sana, kawan berlari sini, yang anak merangkak cari ibu dan menyusu, dia lupa habis semua dah. Hak yang rambut yang tak beruban jadi beruban. Ini kita boleh buka dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim, dalam kitab alamat kiamat banyak disebut. Jadi membayangkan Allah, suasana yang kelam kabut, kecoh, tak tentu hara, tak tentu arah. Sekarang ni kita tengok dalam keadaan tenang, tapi itulah perubahan yang akan berlaku. Semua itu adalah merupakan tanda-tanda yang dikatakan as-sa'ah, kiamat itu akan berlaku dengan kehendak Allah. Jadi sebelum daripada itulah yang kita diperintah, dan marilah kita beribadat kepada Allah, dan yakinlah dengan segala keimanan yang kita telah diberikan oleh Allah dengan hidayah ni, maka beramallah, ibadatlah kepada Allah. Carilah majlis-majlis yang ada di masjid, di surau-surau,
yang tempat boleh mendatangkan manfaat bagi kita dunia dan di akhirat. Jangan kita tunggu masa yang sampai menjadi baru kita nak cari. Nak buat apa? Nabi kata dan yanfa' tidak ada manfaat nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Tak berguna yang baru akan beriman ataupun yang sebelum ni tak beriman baru nak beriman, tak ada pesan apa. Jadi itulah pesan pada diri kita, peringatan untuk diri kita, anak cucu-cucu kita, supaya sentiasa kita dalam beribadat kepada Allah. Jangan kita lalai. Setiap kelalaian membawa kerugian yang besar pada akhirat, bukan dekat dunia, di akhirat. Waktu kita ni Nabi pesan berdasarkan pada pandangan ulama. Kalau tuan buka dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah jilid yang kedua, pandangan Syekh pengarang kitab, Syekh Abdullah Nasir Al-Alwan, dia suruh kita peringatkan anak-anak kita yang kecil-kecil ni, peringat anak kita yang makin membesar ni, dengan dua perkara. Yang pertama dia kata talqinkan anak, yang kedua ta'awid anak. Maknanya kita talqin ni kita mengulang-ulang, berulang-ulang. Apa yang diulang? La ilaha illallah. Dalam hadis Nabi kata dibukakan pintu hati anak kita dengan la ilaha illallah. Itu talqin. Ini kata talqin apa pula? Bukan orang mati. Ni orang hidup ni masa kecil-kecil. Sebab dia makin membesar, mudah-mudahan anak tu tidak akan lekang dan akan terus beramal dengan kalimah la ilaha illallah. Yang kedua ta'awid, kita menunjuk contoh pada perbuatan-perbuatan pekerjaan yang baik. Anak celek mata tengok ibu bapa dengan pekerjaan yang baik, yang berfaedah, yang perbuatan orang beriman. Ta'awud. Dan kita contoh, kena tunjuk contoh pada pekerjaan-pekerjaan yang baik pada anak. Jadi bila anak celek mata nampak yang ni, nampak yang baik, nampak yang elok, bila dia besar, anak akan menjadi sebati dengan pekerjaan-pekerjaan yang baik. InsyaAllah terpelihara daripada perbuatan maksiat. Itu panjang cerita lah. Tuan tengok dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah jilid yang kedua. Cantik ulama itu menumpahkan begitu. Jadi kita nak balik pada sinilah. Jadi bila anak terbiasa dengan pekerjaan yang baik, celek mata tengok bapak dia sembahyang, bagi cerita kisah seorang yang abid, celek mata tengok anak saudara dia, celek mata tengok bapak saudara dia sembahyang tahajud, celek mata tengok anak bapak dia sembahyang tahajud. Dia pun bangkit, dia tengok budak. Lalu bapak saudara dia kata, wahai anak yang kecil, wahai anakku, wahai anak saudaraku, berzikirlah, kamu masih lagi kecil, kamu sebutlah ini. Maka dia ajarkan zikir kepada dia. Anak ni pun zikirlah dengan zikir, lalu tidur. Jadi bila dia besar, anak ni beribadat kepada Allah, dia pun berzikir kepada Allah. Itu sebagai ta'awid, pembentukan kepada anak. Jadi mudah-mudahan kita dibina dalam keluarga sampai orang kata apa, berlakunya kita di akhir nanti. Jika tak berlaku kiamat yang besar, berlaku kiamat yang kecil, maka bila kita mati membawa bekalan yang berfaedah dengan iman yang tetap kepada Allah, mudah-mudahan kita dihimpun, dibangkitkan di hari mahsyar besok bersama dan ada dengan keadaan yang baik dan duduk dengan orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Lil ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi